Okay guys, hari ni kita nak ke satu lagi plot sejarah Rasulullah. Yang ini kali ni kita nak ke Arafah ketika Rasulullah SAW membuat haji wida, consider yang terakhir baginda meninggalkan, selepas pada itu meninggalkan Mekah menuju ke Madinah dan kemudian baginda wafat di Madinah. Okay, jom kita telusuri sejarah. Dah bahkan pandai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Kembara Wahyu. Apa yang kami lakukan adalah apa yang kami nampak, kami baca, kami study, kami lakukan. Mungkin tak semuanya betul. Anda mungkin memegang informasi yang lebih baik ataupun lebih betul daripada kami. Andai kata ada penambahbaikan dan info-info yang lebih baik untuk kami siarkan dan tambah baik, kongsikan di ruang komen. Sekiranya kami silap, tegur, jangan kecam. Teguran itu mungkin asbab kepada pembaikan informasi yang akan kami buat ke hadapan nanti. Yang baik itu datangnya daripada hidayah Allah, yang buruk itu datangnya daripada kelemahan kami sendiri. Bersama hari ini pilot Ustaz Syauqi. Tepuk tangan sikit. Jalan jauh hari ni kita akan ke Madinah. Baik-baik Raga. Oh, Raga tu dah dilipat. Raga tu dah dilipat. Ni parking hotel dekat Mekah ni. Kita jangan imagine dia punya parking macam Mid Valley. Yang kita boleh drift-drift kat sini. Memang dia ada satu jalan masuk, satu juga jalan keluar. Jadi inilah jalan orang kereta turun, kereta naik pun jalan ni juga. Jadi kena hati-hati, jangan terlampau yakin. Okay, kita ke Dobi semalam. Semalam kita dah hantar baju kat Dobi, tapi dia punya servis kita boleh rating tak berapa nak. Bagus tak bagus sangat lah. Siap bagi seluar orang kat kita lagi. Okay. Silakan. Baju. Oh, boleh buat menantu. Takut dahi member. Jam member. Oh, inilah patutlah dah termasuk ini kerja tadi sistem ni yang boleh termasuk macam tu. Okay, sekarang ni tengah tengok Mina dulu. Kita nak pergi ke lokasi yang terdekat untuk Hari Tarwiyah. Hari Tarwiyah ni sebenarnya dekatnya, saya rasa kita boleh ambil lokasi yang terdekat dengan tempat di mana Nabi Ibrahim nak menyembelih Nabi Ismail. Sebab lokasi itu antara hari yang menyebabkan Nabi Ibrahim berada dalam keadaan ragu-ragu. Itu dari sisi sirah, nak sembelih ataupun tidak. Sebab Nabi bermimpi, perintahnya untuk menyembelih anaknya Ismail, tapi Nabi masih ragu-ragu sama ada ini datangnya daripada Allah ataupun mimpi ini daripada syaitan. Lokasi di mana Rasulullah SAW melakukan ibadah tarwiyah pada hari 8 Zulhijjah tidak dapat kita pastikan di mana lokasi yang tepat. Jadi kita berada dalam kawasan Mina dulu, kemudian kita akan bertolak pergi ke Arafah untuk pergi ke lokasi di mana Rasulullah menyampaikan khutbah baginda yang terakhir. Okey, jom. Oh, bagus. Pramugara bagi dah. Stewardess. Stewardess. Nak bagi kacang tak ada kacang. Ya, bagus ada stewardess kat belakang. Baju merah. Ni Air Asia ni. Arabia. Arabia. Okay, kita sekarang ni berada di jalan belakang laluan daripada Mekah menuju ke Taif. Jalan belakang lebih kurang dalam 70 km menuju ke Al-Hada. Laluan yang dikatakan Rasulullah pergi ke Taif dengan mendaki gunung Bukit Al-Hada. Sebelah kanan kita tadi kita akan nampak ada satu kubah tanda sebagai pemisah sempadan tanah haram dan juga tanah halal. Universiti Ummul Qura. Jadi kalau student-student Malaysia nak masuk sini berdasarkan jemputan ataupun dapat beasiswa daripada kerajaan Saudi, semua free, percuma. Macam tu dia tutup. Ni kita ke kanan, nanti kita kena U-turn dekat depan sana. Mina kena ke kiri. Jalan yang dibuka semasa musim haji. Okay, pada musim haji ni tempat ini semua penuh. Toilet-toilet ni of course semua penuh. Dan kawasan sini semua dah dipenuhi dengan kemah-kemah untuk orang berwukuf di Arafah. Sekarang ini daripada sini kita menuju ke arah Mina.
untuk mencari spot ataupun lokasi tempat Nabi melaksanakan tarwiyah. Dan kemudian tak jauh juga daripada situ juga nanti adalah spot yang dipercayai Nabi memberikan khutbah wida, khutbah haji yang terakhir. So di belakang kita ni adalah lokasi di mana Rasulullah SAW pernah memberikan khutbah wada' terakhir ketika menunaikan haji pada tahun 10 Hijrah. Dan sempadan ini, wadi ini adalah Wadi Namirah yang menjadi salah satu daripada lokasi perhentian Nabi sebelum Nabi menyampaikan khutbah. Dikatakan ada 2 set khutbah yang disampaikan kepada Nabi sebelum masuknya waktu wukuf di Arafah, yang Nabi sampaikan di sempadan Arafah. Kemudian apabila masuknya perintah untuk menyampaikan khutbah selepas waktu zuhur, yang Nabi tunaikan solat bersama-sama dengan 124,000 sahabat yang menunaikan ibadah haji bersama baginda. Nabi masuk ke dalam Arafah dan Nabi menyampaikan wasiat baginda yang terakhir di dalam khutbah baginda. Haji adalah hujah, dan haji terakhir Rasulullah adalah Haji Akbar, yang bermaksud satu hujah yang sangat besar yang Nabi tinggalkan kepada umat kita. Dalam teks khutbah terakhir itu, Nabi emphasizekan, Nabi menampakkan satu perkara dalam bentuk wasiat yang sangat penting untuk kita fahami dan dalami mesej-mesejnya. Dan hari itulah Nabi telah menampakkan bagaimana telah disempurnakan agama ini, dan Nabi nampakkan bagaimana Nabi telah pun menyampaikan semuanya kepada umatnya. Tidak ada lagi yang Nabi simpan. Nabi telah menampakkan, ya Allah, pada hari ini engkau saksikanlah, aku telah sampaikan semuanya dan aku menjadikan Islam ini sebagai agama yang diredai. Bagaimana Nabi menampakkan mesej tentang agama telah pun melengkapkan tugas Nabi dalam menyampaikan wahyu selama 23 tahun. Lapan Zulhijjah adalah hari Tarwiyah yang dikenali sebagai hari di mana Rasulullah menyuruh sahabat-sahabat untuk berkumpul di dalam kawasan kemah, dan baginda menyuruh sahabat-sahabat mencari kayu apir dan air. Itu dari segi sirah, tapi dari segi maqasidnya, sebenarnya di situlah fungsi kita sebagai jemaah-jemaah haji datang ke sini untuk duduk dan mencari ilmu, mendalami kefahaman agama seluas-luasnya. Kalau mengikut sejarah sirah Nabi Ibrahim dan Ismail, di mana hari Nabi Ibrahim mendapat mimpi dan baginda agak ragu sama ada untuk menyembelih Nabi Ismail atau tidak, kerana mimpi itu dibimbangi datangnya daripada syaitan. Dan kerana itulah dia dinamakan sebagai hari Tarwiyah, hari yang mempunyai keraguan. Okey, ini masjid, tapi pada ketika dahulu dia tidaklah seperti ini masjidnya. Inilah tempat Nabi Muhammad memberikan the last sermon ataupun khutbah haji widaknya. Ya, macam inilah keadaan. Ni belakang saya Masjid Namirah, dan ni adalah kawasan Arafah. Kalau kita lihat, sunyi, sepi, tiada apa-apa aktiviti, hanya aktif setahun sekali sahaja untuk tempoh masa lebih kurang dalam 48 jam antara hari Tarwiyah dan juga hari wukuf di Arafah. Dan suasana keadaan sekarang ni macam inilah rupa dia, dalam keadaan sentiasa tidak terurus. Kita nak cakap macam mana, sebab haji hanya sekali setahun dalam tempoh takwim kalender Islam, dan tempat ini akan kembali dipenuhi dengan jemaah-jemaah daripada seluruh dunia setelah dijadikan sebagai lokasi tumpuan untuk jemaah-jemaah mendengar
khutbah di Arafah. Secara terminologi Arafah ialah arif. Ini adalah tempat kearifan. Bagaimana ceritanya tentang kearifan ini? Puncak kearifan itu ialah di Arafah. Tidak ada haji tanpa Arafah. Mungkin susah orang nak faham. Cuba kita fikirkan dalam bahasa kita. Tidak ada hujah tanpa kearifan. Bermakna ini adalah tempat pada setiap tahun penggulungan hujah-hujah pada musim haji. Root dia adalah hujah. Haji dari segi falsafah sainsnya, dia adalah dalam bentuk satu convention umat Islam. Jadi umat Islam diminta untuk berkumpul di sini untuk mendengar satu tausiah, satu peringatan, satu amanat, wasiat yang nak diberikan kepada seluruh umat Islam yang datang ramai untuk mendapat apakah pelajaran, peringatan, tausiah yang nak diberikan sepanjang setahun umat Islam mempunyai perkara-perkara berbangkit daripada seluruh dunia. Hujah yang dibawa daripada Brunei, daripada Nigeria, daripada Somalia, daripada Amerika, daripada Australia, daripada Malaysia, semua dikumpul-kumpulkan hujah-hujah itu semua dan kemudian dirumus dan dikhutbahkan di atas bumi Arafah ini sebagai satu puncak kearifan umat Islam. Jadi kita sebenarnya mengambil satu uswah yang Rasulullah tunjukkan, yang kalau kata dalam Haji Widak Nabi itu, Nabi memberikan satu khutbah secara general, menampakkan tentang keperluan umat untuk bersatu, keperluan untuk umat memahami apakah maqasid haji yang sebenar. Jadi boleh nampak tak hujah ataupun haji untuk mereka yang mampu. Mampu apa? Mampu menggerakkan fungsi akal mereka, membawa hujah dari tanah kita datang untuk bawa ke sini dan seterusnya mencerap hujah yang digulung di sini untuk dibawa kembali ke negara kita datang. Jom sertai pakej umrah Kembara Wahyu yang berbeza dari pakej umrah biasa. Kita akan menunaikan umrah dan menelusuri 23 tahun timeline hidup dakwah Rasulullah SAW di kota Mekah sehinggalah kewafatan baginda di kota Madinah. Lebih istimewa, hanya 10 orang peserta dan 2 mutawif akan memastikan kembara kita lebih intim dengan pengisian penuh berteraskan kitab dan sunnah selari dengan perjalanan Kembara Wahyu Rasulullah SAW. Layari kembarawahyu.com untuk menjadi sebahagian daripada peserta umrah kami yang sesuai untuk semua peringkat umur. Aiskrim sih ada orang nak payung aiskrim. Dia pula. Kalau ada aiskrim lah, mak saya aku kena parking lah. Okey. Disebabkan sebenarnya tak ada apa-apa fadilat pun sebenarnya untuk kita berada di sini kecuali kawan kita nak belanja aiskrim saja. Fadilat dia dapat makan aiskrim. Itu fadilat yang besar lah. Yang panas. Aiskrim yang dirindui. Di tanah haram ni kalau kalori dia 100 kali dengan 100,000 kali. Gemuk cepat aku. Follow je. Ada tukang payung. Thank you. Alhamdulillah. Wah, nikmat. Ya, nikmat makan di tanah haram. Kawan belanja sekali. Ni luar tanah haram ni. Ni tanah halal. Ni dekat tanah halal lah. Okey. Makan di Arafah. Tapi kalau kata belanja dekat tanah haram lagi bagus pasal sekali belanja bersama dengan 100,000 kali. Okey. Jadi kita akan pergi ke tanah haram. Yang makan 100 kalori kali dengan 100,000 kalori. Makan satu sama macam makan 100,000 aiskrim. Masya-Allah. Masya-Allah. Inilah tengok tu, makan di sebalik latar belakang Jabal Rahmah. Macam
Okey, di depan kita tu Jabal Rahmah. Jabal yang dikatakan Bukit Rahmah, Bukit Kasih Sayang, dikatakan pertemuan Nabi Adam dan juga Hawa. Cuma untuk kita semua faham dan jadikannya sebagai satu iktibar bahawa Rasulullah SAW sendiri pun tidak pernah naik ke atas bukit ini dan tidak ada apa-apa fadilat. Dikatakan siapa yang nak berdoa di sini, sebenarnya Allah tidak bertempat, kita boleh berdoa di mana-mana sahaja. Tidak dijadikan ini sebagai satu alasan dan sebab untuk kita datang semata-mata untuk berdoa. Jadi kalau boleh, biarlah kita melakukan sesuatu itu dengan ilmu, bukan kita membuat sesuatu tanpa kita memahami apakah mesej di sebalik perbuatan yang kita lakukan. Ziarah ke sini hanya untuk kita mengambil pelajaran dan iktibar, bukan untuk kita datang menjadikannya tempat pemujaan ataupun melakukan sesuatu yang bertentangan dengan akidah agama. Tidak termasuk lokasi di mana jemaah-jemaah haji Malaysia akan berwukuf, sebab wukuf di Arafah akan ditetapkan mengikut maktab dan juga kemah masing-masing. Okey, daripada Arafah kita akan bergerak menuju ke Muzdalifah. Dari Jabal Rahmah, kami bergerak ke Mina dan dalam perjalanan kami berhenti di Muzdalifah untuk melaksanakan manasik haji, mengambil ibrah mabit atau bermalam, mengutip batu bagi meneruskan ibadah melontar di 3 jamarat nanti. Okay, kalau kita tengok ada batu-batu kecil ni, kalau dalam musim haji, di sini yang lokasi kita akan mengutip batu untuk melontar di jamrah. Okay, kita sekarang berada di Muzdalifah, tempat di mana kita akan bermabit 1 malam untuk mengutip batu. Dan batu yang dimaksudkan itu adalah mengutip batu timbangan, mencari hujah untuk kita melontar di jamarat nanti. Ada 3 tempat untuk kita lontar, dan 3 tempat itu Jamrat Ula, Jamratul Wusta dan Jamratul Kubra. Ketiga-tiga itu menggambarkan 3 benda yang nak kita lontarkan dengan hujah kita melawan Allata, Mannan dan Uzza. Melontar syaitan yang membawa hujah rejim syaitanir rajim. Ni batu-batu timbangan yang kita kutip untuk kita merejam syaitan yang menjadi bisikan-bisikan dalam diri kita. Jadi kalau kata kita tidak ada hujah-hujah untuk melawan, hujah itu datang daripada furqan kita. Furqan yang menjadikan kita ini orang yang mempunyai nas. Jadi apa saja yang kita ucapkan ada nas, ada dalil, dan dia menjadikan kita orang yang bernas, yang bijaksana. Kita kena kutip 70 batu. 70 batu. 7 pertama masa kita lontar Jamrah Aqabah. Baki dia masa kita lontar untuk jamrah pada 3 hari seterusnya. Okey, kita ke jamarat sekarang ini. Daripada dah kutip batu, kita ke jamarat. Tapi kita tidak melontar, takut kita akan dipandang serong oleh masyarakat tempatan dan juga masyarakat antarabangsa kerana dah bukan musim haji, kita bukan melontar. Tapi kita just nak ambil saja pelajaran daripada apa yang kita dah kutip di sini. Dan selepas itu kita akan menggondolkan rambut kita. Simbolik tahalul. Secara simbolik bertahalul. Percubaan kita untuk datang sedekat-dekatnya dengan dalam komplek jamarat. Ini eskalator ni pada waktu haji memang dibuka. Tak ada ni, gate ni untuk naik ke jamrah memang ditutup lah. Okay, di sinilah lokasi di mana kita melakukan Jamrat Aqabah pada hari pertama, hari Nahar ataupun 10 Zulhijjah. Selesai saja kita menunaikan ibadah wukuf di Arafah, kemudian kita mabit dan juga mengutip batu di Muzdalifah. Kemudian selesai sahaja daripada mengutip batu dan bermabit, kita akan terus datang untuk menunaikan lontaran pertama sebanyak 7 biji batu di Jamratul Aqabah, jamrah yang paling besar sekali. Dan kemudian kita akan tahallul awal. Seterusnya barulah kita akan bermabit di Mina selama 3 malam.
iaitu pada malam ke-11, 12 dan 13 untuk kita meneruskan manasik haji untuk melontar di 3 jamrah yang ada di sini. Jamratul Ula, Jamratul Wusta dan Jamratul Kubra. Kita dah macam ni, kalau kata secara timeline-nya, kita ni setakat secara simbolik saja kita nak potong, nak gondolkan rambut kita ni. Tapi bukan apa, jangan dikecam pula. Masa kita buat umrah, penyudahan umrah kita dah tahlul. Yang ini kita nak officialkan dengan menggunakan rambut kita. Jom. Simbolik pengakhiran perjalanan kami di Mekah. Tanda juga satu keseragaman fahaman. Walaupun kita dah buka ihram, tetapi seragamnya bukan pada pakaian lagi, tetapi pada pemikiran kita. Selesai ziarah manasik haji dari Mina, kami meninggalkan lokasi jamarat dan singgah sebentar di tepi jalan untuk melaksanakan tahallul sani, simbolik selesainya ibadah haji dalam perjalanan kembara wahyu 23 tahun Rasulullah SAW ketika haji wada. Macam ada jalan tu dalam. Tu tengah tu ada. Yang ni gambaran Taman Nabi dulu banyak kat atas. Kau tengok bumper yang tertinggal tu. Okey, jom kita nak potong rambut handsome ni. Lepas ni jadi lagi handsome. Kelengkapan perang, hati-hati, ada tek unta. Okay, hari ni saya akan melakukan tugas sebagai barber yang profesional. Saya akan pastikan tugas ini dilaksanakan dengan sebaik mungkin. Dan tahlul ni sebenarnya dia adalah makosidnya kita kena faham buang rambut fahaman-fahaman lama ni yang ada, yang bersarang dalam kepala kita ni. Jadi kita mulakan dengan sebelah kanan, otak kanan kita, and then kita ambil sebelah kiri. Ikut sunnah mana? Itu sunnah Dr. Majuki. Kenapa tak atas ni dulu, bagi tinggalkan tepi kiri kanan? Hak dan batil. Pas lah. Nampak dah bahagian hak dan bahagian batil. Dah diselesaikan. Ya, jangan. Apa janji kita orang peong. Okey. Tak apa. Sebenarnya aku tak nampak. Aku tak ada cermin depan ni, aku pasrah. Ini hantu raya. Inilah jin. Inilah jin yang masuk Islam. Kita dah jumpa. Baru macam Yang ni betul sama yang macam semalam. Kompo hasilnya. untuk merasakan sedikit lebih tua, saya rasa, bagaimana pandangan anda dengan fashion yang ada sekarang ni? Kalau inilah hairstyle yang terbaru, Abang tak? Jom. Itu ke tunjuk dekat bini. Tak mengaku saya suami ni. Kembalikan suami saya. Kening mau bang. Kening jangan. Pakcik doa kepada semua mendapat hidayah. Alhamdulillah pakcik dapat hidayah separuh. Itu yang potong separuh. Dah SPS.
Dia namanya DIY. Kalau pergi umrah DIY, buat benda sendiri. Semua DIY. Ini wajah-wajah terakhir. Macam biasa bang. Wajah-wajah terakhir seorang teruna. Bertelinga boleh tuan cik. Dia gosok macam gosok baju. SN dah macam coklat M&M punya ni. Ini apa? Coklat M&M punya duta kan bulat dia tu. Cus tak biarkan. Kejap. Kenapa? Ni datang mana? Alhamdulillah selesai kita mencukur, potong rambut, licin. Semenjak isteri saya dia suka rambut Anwar Zain yang panjang dulu. Jadi lepas pada tu saya memang tak pernah botak lah. Lepas tu saya pun simpan rambut panjang. Sampailah saya rasa penat, saya pun botak. Potong rambut pendek. Masa tu Anwar Zain ikut. Anwar Zain pun ikut saya potong rambut pendek. Rasa macam reception kuat lah, 5G lah. Rasa macam 5G. Jadi nampak budak botak. Indah sungguh pemandangan. Ini hasilnya. Semua orang dah upgrade daripada 3G lembab sikit. Sekarang dah semua 5G. Tapi Ustaz macam tak ada beza sangat. Ustaz baru lepas botak Lepas botak. seminggu lebih. Tahu tembus berapa mm je. Ini Diam. Kita reward diri kita dengan kita kena mandi. Ha? Kita kena mandi. Kena mandi. Betul. Lepas kita cukur ni, kita gatal-gatal badan, kita pergi mandi. Mandi kibas ke mandi Saya nampak dua tu je pilihan yang ada. mandi kibas ke mandi Hashi Kena kapsah. Inilah hasil-hasilnya. Rambut-rambut ni biarlah bersemadi di dalam tanah. Geng budak botak meneruskan perjalanan. Upin dan Ipin, inilah dia. Terima kasih kerana menonton. Nantikan episod seterusnya perjalanan kami menuju ke Madinah dalam peristiwa penting selepas Haji Wada. Rasulullah SAW memanggil sahabat untuk berkumpul di Ghadir Qum bagi memberikan tausiah terakhir baginda, siapakah calon pengganti baginda selepas kewafatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.